majalah dengan suami. Kalau dia baru bayi kan dia jif atau asisten jif. Gila asisten jif. Ang jif. Gie ku cita jifi. Padan na ba jif ye gune. Iba yang gie ku asisten jif, padan na ba asisten jif ye gune. Aku macam awak mahu mien sini. Gie ku cita asisten jifi. Padan na ba asisten jif ye gune. Anjaga ye ku jif ye gune. Anjaga ye ku di ye gune. Agas, agas. Migarori, you. Wewe songa apa bela? Migarori beri dani. Miarab kimi. Pihce sama senet umatoji muriju. Oke. Agas, kiko me beteti ni. Mandago kah tertarik ni miarab mandago. Kembali mandago kuek CS na nyawa bagri kacu. Oke. Gue eksias nak bagar kerja, gue pukul dia rambut dengan mereka ni ni nyun game je penderet nak sungguh ni gurkat. Okey sel. Atiye nak boy ni si, kau gue kita oh ya bit, sekian visuri. Kau gue kita gama nak foto times, agitinya boy ye. Gue kat mana kau korat speaker ini, aku ini national, lupa perlu gue kamlam, lupa perlu istan, lupa perlu master. Kau macam kau orang mana kau nyuwah sungguh gurkat tu. Nak tahu ini lupa sama ini macam ni. Kau ni orang disegri nak bagar. Siapa nak punya nu? Mana gua toke? Ayat dah umbekura Western, ayat dah umbekura Eastern, ayat dah Mombasa uko. Asungguh kita mau anu mungkin ayat umbekura ya national. Ia apa nyumbani wajib awak bijan awak orang mana nanti? Karena ni. Macam mana gua punya? Hah? Ayat awak beri kita negara gua ini. Kau kau mana gua kini gua mati negi. Rani gua ini kita gua ini orang mana? Tunda aku uti. Oh macam ubi gua kerana nyonggok sungkan gua kacau. Nang, gua jaga ini dulu. Gua cai yang mana? Macam apa sahaja. Tenai, kau nak point di number two. Point number two. Mokoi, mokoi lugu ni, ulikoi mi. Ia egasi. Ati ni, gua yang korang, si ni ingin gaya ni. Apa na, apa na. Gua cek gua jadi lim. Anak gua lah betul. Atau kerja kau yang mana kau kau ingin senetan, ingin kau ingin kalau tu awak kau ingin biju, maka ya kasih tahu ingin tu juga terserah ingin tu, so macam mana tu macam mana. Okey, mahu juga ini mana, mana kau amakin yang kau yang waziri, nampak kelimo, sinya kewangan karena kau ingin mahu juga lagi bandai korat, mahu juga lagi cego korat, mahu juga lagi ne korat, as, amna itu.